Untuk perempuan dan juga berada di top 5. Tahniah diucapkan kepada peserta mewakili KDCN Johor, Luke Trader dan mereka beliau Imon Dao. Untuk perempuan dan rekaan top 5 seterusnya yang diperagakan oleh peserta mewakili wilayah Persekutuan Labuan, Jerry Chain dan mereka beliau sekali lagi Bobby Bryant Cannon. Mereka top 5 seterusnya yang mewakili daerah Matungkong, Rofika bin Jerry dan tanya dengan mereka beliau order. Ladies and gentlemen, we have one more spot to go in the top 5. Congratulations to our finalists representing Kota Kinabalu, Alvin Ajirin and his designer Bruno George Sadiwa. Kita kenali rekaan-rekaan daripada top 5 kita pada hari ini. Dengan itu, saya ingin menjemput Bonaventure He dan Bobby Bryant Garon untuk maju hadapan. Tuan-tuan puan-puan, rekaan ini diberi nama Binatang Kosinda yang direka oleh Bobby Bryant Garon. Rekaan kontemporari ini diinspirasikan daripada aksesori pakaian tradisi suku kaum Liwan yang terdapat di Ranau, Tampunan sehingga ke daerah Keningau. Binatang yang berfungsi sebagai pengikat pinggang yang diperbuat daripada manik berwarna putih, merah, hitam, biru khususnya. Mereka mengolah corak binatang yang berbentuk segitiga dengan teknik sulaman benang tangan agar nampak kemas, segar dan bergaya. Fabrik yang digunakan adalah Duchess Satin berwarna hijau sebagai warna wajib yang diberikan dan dihiasi oleh renda emas di setiap sulaman corak tersebut. Ianya sesuai untuk digunakan pada majlis formal seperti perkahwinan, makan malam maupun ke pejabat sebagai pakaian harian. Tuan-tuan dan puan-puan, kos penyiapan baju ini memakan ringgit Malaysia RM450 dan memakan masa satu minggu untuk disiapkan. Beri tugas sekali lagi kepada Binadab Kostinda hasil rekaan Bobby Bryant Garon diperagakan oleh Bonaventure He mewakili KDCA Klang Valley. Terima kasih. Seterusnya sila tampil hadapan mewakili KDCN Johor, Luke Trader, Edward James dan mereka beliau yang diwakili oleh band. Tuan-tuan puan-puan, rekaan ini diberi nama Basan Rindu Kutan yang direka oleh Imon Del J. Rekaan ini diinspirasikan daripada pakaian tradisi KDMR yang ada di Sabah. Bahan-bahan yang digunakan dalam rekaan ini ialah menggunakan potongan kain tenun yang ditenun oleh penenun daripada daerah Pudar dan juga linakit moden Dusun Tindal, Kota Belud. Dalam rekaan ini juga ada sulaman manik dan juga sulaman benang emas supaya baju ini kelihatan lebih menderlah dan cantik. Pakaian ini sesuai dipakai dalam acara formal dan juga majlis makan malam. Dalam rekaan ini juga ada sulaman manik dan juga sulaman benang emas supaya baju ini kelihatan lebih menyerlah dan cantik. Pakaian ini sesuai dipakai dalam acara formal dan juga majlis makan malam. Kos penyiapan baju ini RM500 Malaysia.
dan mereka telah menggunakan satu minggu untuk menyiapkan baju ini. Tuan-tuan dan puan-puan, berikan kepada Basan Rindu Kutan hasil rekaan Yvonne Del J yang diperagakan oleh Wakil Divisi Cobor Luke Feather dan Edward James. Seterusnya dipersilakan Wakil dari Wilayah Persekutuan Labuan Jack Perry dan mereka beliau Bodi Brian Caro. Tuan-tuan, rekaan Bobby Brian Garon diberi nama Bubazoi Tinagas ini diinspirasikan daripada pakaian tradisi Dusun Tinagas iaitu Lampoi Rini Kiton yang terdapat di daerah Ranau khususnya. Rekaan ini mengangkat nilai estetika 100% sulaman tangan dan sekaligus memelihara teknik sulaman KDMR kita di Sabah. Selain itu, motif sulaman berunsur flora dan fauna selalunya diaplikasikan terus ke rekaan ini seperti motif bunga, daun semalu, kininilong, sinorong kimon dan biru lutung. Rekaan ini juga menggunakan fabrik Duchess Satin berwarna biru seperti mana warna asal pakaian tradisi tersebut. Rekaan kontemporari ini amat sesuai digunakan ke majlis formal seperti keamatan, perkahwinan dan pakaian harian ke pejabat. Kos penyiapan baju ini RM500 dan Bobby telah memakan 3 minggu untuk menyiapkan baju ini. Tuan-tuan dan puan-puan, beritukan kepada Bubazoi Tinagas hasil rekaan Bobby Brian Garon diperagakan oleh Wakil Wilayah Persekutuan Labuan, Jack Harry Jain. Seterusnya sila tampil ke hadapan Wakil Daerah Matukong Rafika Bin Jerry. Dan mereka beliau audience. Tuan-tuan dan puan-puan, baju ini diberi nama Randavi Ramadan. Merupakan 100% tenunan asli etnik Rumus. Jenis tenunan yang berwarna merah dipanggil Sinurion, Sinurion. Manakala warna kelabu ialah Pinotum. Kedua-dua jenis tenunan ini tergolong dalam tapi Mohoma Mingkakat, etnik Rumus yang semakin dilupakan. Baju ini juga direka khas mengikut bentuk badan dan karakter si pemakai. Pemilihan warna merah untuk digabungkan dengan warna kelabu sangat sesuai dengan karakter si pemakai yang begitu aktif bersukan dan sering melakukan aktiviti lasak. Susunan motif melintang bertujuan untuk menunjukkan dada yang lebih bidang dan tegap. Susunan menegak pula dapat membantu memberikan ilusi bentuk badan yang lebih kurus dan tinggi. Selain itu, terdapat sulaman tangan yang disebut Inahat Sada pada bahagian hadapan dan belakang bagi menambahkan seri dan warna pada rekaan ini. Rekaan ini sangat sesuai untuk dipakai dalam apa sahaja acara rasmi seperti majlis makan malam, semasa bekerja atau ketika menghadiri sambutan pesta keamatan. Jangka masa disiapkan hanya 8 hari, iaitu menenun 4 hari, menyulam 2 hari dan menjahit 2 hari. Kos pembuatan baju ini RM1,100. Tuan-tuan dan puan-puan, perhitungkan kepada Randavi Ramadan yang direka oleh Odif dan diperagakan oleh wakil dari daerah Matunggung, Rofika Bin Cherry. Seterusnya sila tampil ke hadapan Wakil Bandaraya Kota Kinabalu, Alvin Ejerin dan mereka beliau Bruno George Sadiwa. Tuan-tuan puan-puan, rekaan ini diberi nama Kinilau Dosika Ong Sinusuk Rombituan hasil rekaan Bruno George Sadiwa. Rekaan ini mendapat inspirasi daripada keindahan motif stika Kinahu Kahu dan seni sinulatan Kadasan Dusun. Berdasarkan dengan kain berwarna hitam dan brownish nude, rekaan ini direka khas untuk tampil dengan dua penampilan. Penampilan pertama adalah lebih moden dengan jaket panjang yang dihiasi dengan batu Swarovski. Batu Swarovski ini disusun rapi mengikut motif asas tiga seperti corak bunga gapas, rombituan dan sinusuk robong.
Manakala untuk penampilan kedua, rekan ini tampil dengan baju berlengan panjang yang dihiasi dengan siling emas dan seni sulaman tangan yaitu sinulatan. Jenis sulaman yang dipilih adalah beberapa jenis sinulatan rombituan serta penggunaan siling emas lebih dikreatifkan agar kelihatan berbeza dan unik. Penampilan dan hiasan rekan ini dipilih untuk tampil ringkas, segar dan moden bagi menghargai kesenian sulaman tangan dan motif-motif tradisi KTMR. Tuan-tuan, rekan ini sesuai digunakan semasa majlis-majlis rasmi kerana penampilannya yang moden dan sophisticated. Kos rekaan RM680 dan tempoh persiapan 550 jam. Tuan-tuan dan puan-puan, sekali lagi beritukan kepada Kini Laut Dosika Om Sinusuk Rombituan hasil Bruno Jos Padiwa dan diperagakan oleh Wakil Bandaraya Kota Kinabalu Alvin Ajirin. Juga best design, keputusan terletak di tangan juri. Dengan itu kami ingin menjemput